KPM. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Anda sedang menonton teras di Didik TV KPM. Nama saya Nisaki hari ini. Selama satu jam kita akan belajar satu lagi subjek teras yang sangat-sangat menyeronokkan. Baiklah semua ini saya nak ingatkan. Sebelum itu, ya kita mestilah menjaga SOP yang telah ditetapkan sekiranya ada keperluan anda untuk keluar rumah. Jangan lupa kekal memakai pelitup muka di tempat awam. Menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih dan kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun bawa hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman ke mana saja anda berada. Sekiranya tiada keperluan, duduklah di rumah untuk kita sama-sama kawalan pergerakan secara oh, kata apa, kendiri. Ya, kita jaga diri kita, kita jaga orang sekeliling kita untuk kita kekal sihat dan selamat. Baiklah, hari ini satu lagi subjek yang menarik iaitu pendidikan moral. Kita akan belajar satu topik yang sangat best tapi itu nanti kita akan simpan dahulu. Kita berkedalan dengan cikgu yang akan bersama-sama dengan kita. Sama-sama kita saksikan profil beliau.

Jom semua kita persilakan Cikgu Kala Devi dari SMK Engku Husain Selangor yang merupakan guru cemerlang pendidikan moral. Apa apa khabar selamat pagi. Sehat. Apa khabar semua dan juga murid-murid di rumah? Ya, saya kira murid-murid rumah pun ada yang dah duduk di hadapan TV. Ah ini cikgu saya ni, Cikgu Kala. Yeah. Okey, baiklah sebut pasal murid-murid kan. Cikgu hari ini kita akan belajar pendidikan moral dan saya tidak seorang. Saya mesti nak ajak kawan-kawan saya macam geng-geng study group lah cikgu ya. ya. Okay. Ha, jadi saya nak nak jemput rakan-rakan saya dari SMK MK Engku Husan. Hai, apa khabar semua? Selamat pagi. Ini yang saya kenal ni anak murid saya. Semua ni anak murid cikgu juga kan. Okey, tapi saya baru je berkenalan dengan mereka. Mereka ni kira kawan-kawan baru saya. Jom kita sama-sama berkenalan dengan kawan-kawan kita. Saya nak jemput yang pertama, Aji Jun. Sila perkenalkan diri anda. Joanna. Hai, selamat sejahtera. Selamat saya juga kepada Cikgu Khalid David dan juga Puan Nisa. Ya, yes, saya. Nama saya Alisy Lee Sijun. Dan saya, ber, dan saya merupakan pelajar baru dari Sekolah Menengah Kebangsaan Engku Using, Sembilan dan Selangor. Baik, terima kasih. Seterusnya, kita ada TJ Shbar. Silakan perkenalkan diri anda. Selamat sejahtera. nama saya TJ Shver, anak Anaki Arul Teba dari Sekolah Kebangsaan SMK Engku Using. Baik, terima kasih. Seterusnya, kawan kita yang bernama Ritik. Silakan. kena panggil lagi ya, Ritik. Ah. Ha. Ritik boleh buka mikrofonnya ya. Dan perkenalkan diri anda. Okey, tak mengapa. Kita ada aa, di situ tadi Ritik Shivaraj aa, merupakan pelajar daripada SMK Engku Husain juga. Seterusnya Shashmita sila perkenalkan diri anda. Oh, nampaknya mereka tak dengan suara kita lah, tak mengapa. Okay. Mungkin kejap lagi kita akan berkenalan kembali dengan kawan-kawan kita. Sebenarnya kan hari ini topik kita adalah uh, integriti individu. Uh, topik yang sangat menarik dan saya kira kawan-kawan di rumah pun boleh bersedia dengan pen dan kertas untuk mata pelajaran hari ini. Tapi hari ini ada video uh, istimewa cikgu. Yeah. Uh, jadi jom sama-sama kita saksikan. Ah, mai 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 saya belanja. Janji awak semua pilih saya sebagai pengarusi mesyuarat malam ni. Mael, ini rasuah namanya. Kami tak nak rasuah. Kami nak makan rezeki yang halal. Alah, ini bukan rasuah. Saya belanja makan je. Jika niat kamu nak mendapatkan sokongan atau undi kami untuk kamu dapat jawatan tu, rasuahlah namanya tu. Ha. Kami yang terima pun dianggap salah di sisi undang-undang. Alas, berapa sen sangatlah nasi lemak tu? Sikit atau tinggi nilai rasuah tu tak penting, Ma'il. Macam mana tu, Pak Abu? Bayangkan, kerana rasuah, senjata api, dadah, pengganas, semuanya boleh masuk ke dalam negara ni. Siapa yang terima bahananya? Kita semualah. Rasuah adalah penjenayah. Anda boleh lakukan perubahan. Itu dia video berkaitan dengan Pak abu dengan main eh, Pak abu cakap tak elok oh nak rasuah nak suruh pilih jadi pengerusi kampung ha, ya. mungkin ada kena mengena dengan topik kita hari ini cikgu silakan ya tajuk kita hari ini ialah integriti diri ya hmm. uh, bab uh, dalam tingkatan 4 ya jadi kita akan belajar tajuk tentang integriti diri Inter dan -diri. semua input tentang tajuk tersebut integriti diri uh, buku teks tingkatan 4 Ha. Jadi kawan-kawan kita yang kata lima boleh lakukan ulang kaji untuk topik hari ini. Mungkin cikgu kalau boleh kongsikan apa kaitan video tadi dengan topik integriti individu ni. Baiklah, kalau kita lihat, integriti ini merujuk kepada amalan kejujuran ya dalam hmm. diri ya. Kalau kita nak laksanakan sesuatu perkara, kita perlu melakukannya dengan cara yang betul, hmm. bukan menggunakan jalan pintas. Hmm. Jadi kalau kita guna jalan pintas banyak pihak yang akan teraniaya dan terpedaya. Ya. Jadi oleh itu dari peringkat sekolah lagi kita cuba terapkan kepada diri murid-murid supaya mengamalkan integriti ya. Dari sekolah bila mereka mengamalkan integriti diri bila dewasa mereka ke alam pekerjaan mereka akan menjadi insan yang baik dan bersih orang kata tak mengamalkan ya. rasuah ya yeah, bersih jadi inilah kita nak terapkan nilai-nilai uh, yang baik dalam diri daripada uh, seawal umur uh, pelajar sekolah lagi yeah. uh, supaya membawa ke alam dewasa insya-Allah. Baiklah hari ini uh, sebelum kawan-kawan uh, kita kembali bersama-sama dengan kita kita ada satu lagi video yang akan kita kongsikan uh, dengan uh, semua jom sama-sama kita saksikan. Kepentingan pendidikan moral ya lah. pendidikan moral dapat melahirkan insan yang beralak mulia dan seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek. Amalan integriti sangat penting dalam hidup kita. Ini kerana jika kita bersikap jujur atau amanah, orang akan sentiasa hormat kita. Jangan sesekali kita menipu atau meniru dalam peperiksaan. Amalkan integriti setiap masa. Terima kasih. Kita perlu belajar tentang amalan integriti sejak dari sekolah untuk membina jati diri yang kuat. Orang yang berintegriti tidak akan menipu, selalu bercakap benar dan sentiasa berkelakuan jujur. Seorang murid yang berintegriti akan disegani dan dihormati oleh semua. Itu dia perkongsian daripada kawan-kawan kita daripada SMK Engku Hussein berkenaan dengan topik hari ini integriti individu di mana cikgu mereka cakap kena amanah, jujur barulah dihormati. Baiklah semua yang di rumah kita akan kembali selepas ini jadi jangan ke mana-mana kekal menonton teras di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. kembali menonton teras di didik TV KPM bersama saya Nisa. Hari ini kita ada Cikgu Kala dan juga kawan-kawan saya dari SMK Engku Husain iaitu Jiju kita ada TJver, TJ kita ada Ritik, kita ada Syashmita, kita ada Joen dan juga Genhao dan juga siapa? Jiju nah tadi dah sebut dah tadi kan. Ini kawan-kawan saya yang akan bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Yang di rumah pun kekal fokus kerana kita nak mula belajar. Jadi jom Cikgu Kala, silakan. Ya, terima kasih ya. pelajar semua dah bersedia ke? Dah bersedia semua? Ha. Jenhao boleh bersedia yeah, lagi. Cikgu yeah, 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 bersedia. Ah, Jen bersedia Howe bersedia. Belum bersedia lagi Jenhao. <laughs> cikgu hmm. kalau nak tanya mereka bersedia atau tidak, kawan-kawan kalau dah bersedia bagi Nisa double thumbs up macam ya, ni. Double thumbs. Ha, okay. seorang petik yeah. aja. Okey. <laughs> semua thumbs up. Alright, baiklah. jom cikgu kalah. Silakan. Okey ya. Baiklah. Baiklah ya seperti yang uh, cikgu sebutkan uh, sebentar tadi tajuk kita adalah tingkatan 5 uh, tingkatan 4 maaf ya unit 5 ya unit 5 tajuknya ialah mantap integriti mantaplah jati diri jati diri iaitu jati diri kita ya okey kita lihat ya antara nilai yang pelajar akan fokuskan ya dalam bidang ini dalam nilai ini ialah satu kepercayaan kepada Tuhan Okay. Kebanyakan nilai ini memang boleh guna ya kepercayaan kepada Tuhan, kejujuran. Sebab kejujuran melibatkan kita bersikap amanah, tidak menipu dan sebagainya. Harga diri. Kerana jika kita melakukan perbuatan yang melanggar integriti, harga diri kita, maruah kita terjejas kerajinan. Kerajinan kerana apa sahaja kerja yang diberikan kepada kita, dipertanggungjawabkan kepada kita, kita kena buat dengan bersungguh-sungguh bukan kerana paksaan. Mm -hmm. Dan berikutnya kita ada nilai bertanggungjawab dan juga hormat. Hormat di sini boleh merajuk, merujuk kepada uh, mematuhi peraturan-peraturan dan etika yang ditetapkan di tempat kerja. Mm -hmm. Okey ya. Baik. Uh, konsep amalan integriti ya, okay? Amalan integriti dalam semua lapisan masyarakat, semua ya, kita semua, hmm. bukan kepada satu kumpulan sahaja, hmm. ya. Memerlukan pegangan hidup. nombor satu, beraccountability. Hmm. Beraccountability maksudnya boleh dipercayai dan sebagainya. Berwibawa, maksudnya orang pandang tinggi jawatan kita. Kita tak nak sebab jawatan kita ada isu-isu jadi orang kata kita tak berwibawa mm -hmm. dan patuh kepada undang-undang. Asas kepada semua ini ialah mematuhi undang -undang. peraturan undang -undang. ya. Dan integriti mestilah menyeluruh bukan pada satu bahagian saja kita mengamalkan integriti bahagian mm. lain kita tak amalkan. Okey sempurna. Okey sempurna maknanya seorang penjawat awam bila kita uh, mengambil kerja, menerima kerja, pelajar pun ya, bila kita diberi tugas sebagai pengawal dan sebagainya kita mengambil tugas itu secara sempurna okey tulen genuine kita buat kerja dengan genuine tulen dan tidak berubah tiba-tiba kita elok sahaja perangai kita integriti kita ada benda elemen lain masuk kita hmm. pun bertukar berubah tak boleh ya berubah ya okey seterusnya baik integriti individu okey integriti individu ini kita boleh bahagikan kepada tiga elemen pertama jati diri okey saya nak tanya Jen How bukan Jen Hao, uh, Lee. Lee masih ingat apa yang cikgu sebut tentang jati diri? Boleh ingat tak? Silakan, Lee. Hmm. Uh, boleh ingat. Jati diri bermaksud kita masih mempunyai marah diri dalam uh, melaksanakan sesuatu dan tidak dan, dan kesemua ini adalah menepati sikap amalan dalam diri kita. Mm Okey, baik. Terima bagus. kasih. Ya? Bagus. Okey, bagus. Maksudnya kita tidak berubah ya pada bila-bila masa daripada hari pertama sehingga hari akhir ya, kita mm -hmm. masih mengamalkan jati diri iaitu kita bersikap jujur. Kalau kita salah, kita buat sesuatu kesilapan, kita mengakui kesalahan kita. Mm -hmm. Keikhlasan. Bila kita membantu, menolong, membuat kerja untuk mana-mana pihak, kita jangan mengharapkan sesuatu. Okey? contohnya ada pelajar cikgu saya nak lulus ya markah saya 39 boleh tak bagi saya 40 untuk satu markah saya beli lah untuk cikgu tak boleh utamanya sebagai cikgu kita tak boleh buat macam tu kalau pelajar itu tengok semua ketawa kalau pelajar itu layak dapat markah tambahan kita berilah okey betul baik seterusnya penghayatan dan pegangan teguh terhadap ciri dan nilai positif kita belajar uh, Dwijeshwar, berapa nilai yang kita belajar dalam moral? Kita belajar 18 nilai. Okey, 18, 18 nilai. Okay. nilai ya. Dari tingkatan 1 sehingga mm -hmm. tingkatan 5 pelajar belajar 18 nilai ini. Mm -hmm. Jadi kita perlu teguh terhadap ciri dan nilai-nilai positif ini ya. Sentiasa mengamalkan nilai-nilai positif ini ya. Dan saya boleh uh, share dengan Nisha, yeah. pelajar yang ada dekat sini yang uh, saya tunjukkan dekat sini semua yeah. memang pelajar-pelajar ya sentiasa wow. bersikap positif ya. Kita okay. tegur pun mereka boleh terima dengan baik dan kalau salah mereka mm -hmm. cakap cikgu saya buat salah. Mm -hmm. Dan mereka datang mengaku. Itu yang saya suka dengan itu kumpulan ini. Itu nilai yang sangat-sangat baik sangat ada dalam baik. diri okay. pelajar dan semoga menjadi contoh kepada kawan-kawan yang lain. Yeah. Double thumbs up. Okey. <laughs> Seterusnya kita okay. lihat ketelusan dan keutuhan. Ketelusan maksudnya kita buat sesuatu tanpa berselindung. Mm -hmm. Bukan kata kerja bawah meja macam itu. Mm -hmm. Biar orang nampak. Okey apa-apa perkara yang kita buat orang tahu kita punya proses kerja supaya Betul. tak ada mm -hmm. orang lain memotong mm -hmm. dan dapat kelebihan daripada orang yang menunggu dalam giliran. Mm -hmm. Dalam apa juga aspek ya. Okey. Seterusnya. Baik, saya nak uh, siapa boleh dengar a uh, Sasmita? Boleh tak kamu bacakan apa dia, dia integriti individu? Boleh baca nampak? Uh, tak nampak, tak nampak skrin. Tak nampak sangat. Okey boleh ke sekarang? Tak. Oh, tak nampak. Okey. Okey, tak nampak. Tak apa. Saya sendiri baca. Mungkin okay. ada masalah teknikal sikit ya. Yeah? Yeah. Baik, integriti individu boleh mempengaruhi kecemerlangan seseorang ya. Yeah? Kita boleh menjadi cemerlang yeah? dalam bidang pendidikan sebagai mm -hmm. seorang pelajar boleh menjadi pelajar yang cemerlang, Kerjaya boleh menjadi pekerja yang cemerlang mm -hmm. dan juga dalam kehidupan seharian. Bila kita berkahwin, kita ada anak-anak, kita menjadi ibu atau bapa, orang kata ini ibu bapa misali, yeah. ha, itu yang kita kata cemerlang dalam hidup. Apa lagi yang kita nak? Mm -hmm. Okey, wang ringgit saja tak penting, Betul. tapi orang mengingat kita sebagai seorang yang baik, baik, telus, ada integriti ya. Dan kita ini dipupuk ya integriti individu dipupuk dalam individu diri individu bagi melahirkan insan yang bertanggungjawab dalam setiap perlakuan. perlakuan. Bertanggungjawab ya. Bertanggungjawab dalam setiap perlakuan. Maksudnya kalau uh, Nisa dekat rumah terpecahkan yeah. gelas kesayangan ibu. Mhm. Mm okay? Kalau you memberitahu a uh, kucing tolak pecah. Mm -hmm. Kalau mak tahu Nisa menipu, lepas tu integriti dah tak ada dah. Yeah. Mak tak percaya lagi nah, dah. Tak percaya betul? <laughs> betul tak? Uh, ini yang kita kata walaupun perkataan itu senang, mudah mm -hmm. tapi membawa makna yang mendalam, ya. Ya. Yeah. Dan setiap individu perlu mengetahui kepentingan integriti. Hari ini kita akan belajar apa pentingnya integriti mm -hmm. agar mampu memelihara kemoralan diri dalam setiap tindakan yang diambil ya. Okey? Faham? pelajar? Baik. Baik. Yang ini kepentingan integriti individu. Saya mm -hmm. nak uh, pelajar yang ada, cuba angkat tangan siapa nak baca yang boleh dengar arahan cikgu. Okey, baca satu dulu ya. Sasmita. Menjauhi mengelakkan diri daripada daripada menyalahgunaan kuasa. Hmm, mengelakkan mengelakkan diri, diri daripada penyalahgunaan kuasa. kuasa. Okey. Okay. Yang kedua siapa pelajar lain? Siapa boleh baca yang lain? Siapa boleh baca? Ha, silakan. Ha, ritik, ritik. Ha, ritik. Mana Ritik? Ah, ha, Ritik terkeluar pula. Okey, okay, ha, okay. tak okay. apa. Ah, ha, Zijun, Ah, silakan. Okey, mendapat keyakinan dan kepercayaan orang lain. Okey, mendapat, mendapat keyakinan, keyakinan dan kepercayaan orang lain orang ya, orang boleh lain. dipercayai. Ah, Dijeshwar baca satu. Ah, Dijeshwar silakan. Melahirkan moral insan yang dapat berbakti kepada negara. Okey, okay. oh, okay. insan. Baik. DJs, baca satu lagi, Dijes. Okey, memelihara dan memperkasa imej diri serta keluarga. Okey, Joen. Okey, Joanne. Okay. Joanne. menjaminkan hasil kerja yang berkualiti. Menjaminkan hasil kerja yang berkualiti. berkualiti. Okey. So, okay. uh, terima kasih ya. Ada yang dah dibaca, yang belum baca. Mm -hmm. Jadi saya akan letakkan dekat sini ya. Kepentingan ya integriti individu. Kalau kita bersikap integriti, jujur, mm -hmm. amanah dalam kerja kita, kita boleh melahirkan modal insan. Modal insan ni kitalah. Ya. Yeah. Mm -hmm. Manusia. Okey, manusia yang dapat berbakti kepada negara. Setiap pekerjaan perlukan Tenaga kerja hmm. yang ikhlas ya buat kerja dengan ikhlas ya tak yeah. boleh ada elemen-elemen saya nak buat kerja ni nak bagi kontrak ni ke, apa apa mm -hmm. kita tak boleh melibatkan perkara-perkara yang negatif ya. Yeah. okey mendapatkan keyakinan. Bila sekali orang percaya kita selama-lamanya orang akan percaya. percaya. Tetapi okay. bila orang hilang kepercayaan kita tak akan dipercayai yeah. Susah ya, untuk banyak impak balik kepercayaan ya. Banyak implikasi ya. Kalau berlaku rusuh apa siasatan dan sebagainya mm -hmm. pekerjaan kita akan hilang ya mm -hmm. menjamin hasil kerja yang berkualiti kerana apa kita ada polisi saya dah sebut sebelum ini yeah. polisi kerja ialah kita mesti ikut 137 kerja 1, 3, 7. kalau seorang pe pegawai dapat suatu aduan ke suatu masalah mm -hmm. hari pertama terus dia failkan kes tersebut mm -hmm. dalam tempoh 3 hari polisi 3 3 hari dia perlu hantar orang untuk menyiasat kes tersebut selesaikan kes contohnya katakan ada anjing liar di taman hmm. perumahan so kita yeah. buat laporan dekat majlis perbandaran hmm. hari ketujuh sudah difailkan kata kes ini sudah selesai hmm. sama ada anjing itu ditangkap atau dibuat pagar untuk menutup kawasan tersebut ini hmm. kita kata polisi 1, 3, 3, 7. 7. tak bolehlah tunggu lama-lama berbulan-bulan masih belum selesai, selesai. ya hmm. baiklah kemudian kita kata menjap ini dahaim ya. memelihara dan memperkasa imej diri serta keluarga Ah, siapa di sini a ah, ah, bapa bekerja dalam bidang-bidang seperti apa ah, pe, apa penguatkuasaan ada tak? Sesiapa di sini? Tak ada ya. Mm -hmm. Pihak penguatkuasaan ya seperti kita kata pegawai-pegawai polis, pegawai immigration dan sebagainya. Mereka memperkasakan imej diri dan keluarga ya bila mm. mereka bekerja dengan baik. okay? Amalan yang mereka buat itu sangat baik. Yeah. Orang akan cakap, "Wah, saya selut. Dia ni bagus mm. ya kerja dia hormat keluarga dia ya." Yeah. Yes, image. Orang tak akan babitkan kita dengan perkara-perkara yang tak baik mm. ya. Meningkatkan kualiti diri untuk mewujudkan pentadbiran yang cekap. Okay, kalau seorang cikgu di sekolah mengamalkan integriti, masuk kelas ikut masa. 7.30 dah masuk kelas. 8.10 mm. dah masuk kelas. Itu menunjukkan kualiti kerja bagus ya. Jadi pun tak ada masalah ya pelajar hmm. komplain ke apa-apa tak ada ya semua cikgu buat kerja dengan baik melahirkan individu yang berpegang kepada ketinggian prinsip moral dan etika Okey. bukan sahaja dalam pendidikan moral pendidikan agama juga untuk pelajar-pelajar Muslim Islam yeah. mereka pun belajar ya, tentang prinsip moral dan juga mm -hmm. etika ya seharusnya mengelakkan diri daripada penyalahgunaan kuasa yeah. okay uh, tidak Uh, mengutamakan macam unsur nepotisma kita mm -hmm. tak mengutamakan uh, anak saya kan mm -hmm. anak saya saya tanda kertas sebab kelas saya saya bagi markah lebih ke mm -hmm. macam tu tak baik ya okay. penyalahgunaan kuasa tu seterusnya membentuk kepribadian individu dan jati diri bangsa, bangsa. okey so ini adalah kepentingan mengapa mm -hmm. penting saya tak nak murid-murid dia berasa takut dengan perkara-perkara yang disebut di sini. Sebenarnya kamu tahu. Cuma mungkin kamu rasa bahasa dia tinggi sikit. Mm -hmm. Tapi sebenarnya kalau kamu boleh terangkan benda ini dalam bahasa sendiri yeah. pun tak ada masalah. ya. Ha, okey? Okay. Okay. Murid-murid faham? Semua okey ya? Okey ya? Oh, fokus yeah? masing-masing kawan-kawan ah, kita cik. ni. Okay. Okay. Fokus, fokus, fokus ya? Okey, bagus. <laughs> Baik. Baik. Ini adalah implikasi. Apa jadi kalau kita tak mengamalkan? integriti dalam hidup. Okey. Siapa boleh jawab pada saya? Jangan tengok dekat sini. Apa jadi kalau kamu tak tak ada mengamalkan integriti? Pengawas, siapa di sini pengawas? Joanne. Pengawas Shasmita. Okey, TJ Okey, apa jadi kalau kamu uh, melepaskan kawan kamu yang datang lewat ke sekolah ya, tapi catat nama pelajar-pelajar lain. Cuba TJ saya a uh, berlaku tidak amanah kepada tugas saya. So apa hmm. boleh berlaku bila kawan pengawas lain nampak you buat macam itu? Uh, pengawas lain pun uh, juga akan ikuti saya. Yeah. Ya ke atau mereka akan melaporkan kepada guru pengawas. Hmm. Joe Akan oh, tak melaporkan tak? kepada guru pengawas. Hmm. Betul tak? So dia akan cakap cikgu ini pengawas ni cikgu kawan dia masuk lambat tak tulis nama. Ya, yeah, ha. Orang lain dia tulis nama. Ha, pergi dekat guru pengawas, guru mm. pengawas pun tanya kenapa kamu buat macam ni tak baik. Kamu mm. tak ada integriti. Ini yang yeah. kita kata boleh kepada diri menjatuhkan maruah diri. Okey, saya mm. nak seoranglah baca. Siapa yang belum bersuara lagi cuba baca implikasi perbuatan individu ni. Kita Siapa cuba Ritik ya. ya? Ritik, boleh? Retik boleh. Nah. Ke? Ritik cuba baca nampak ha, ke? Ah ha, baca yang diri. Ha. Uh, menjatuhkan maruah diri. Satu. Menghilangkan kepercayaan dan keyakinan orang lain. Dua. Menjejaskan masa hadapan. Tiga. Dan bersikap indolisistik. Okey. Sekali orang terima kasih ya Ritik. Ah dapat juga dengar suara Ritik. Ya. Okey. Sekali orang hilang kepercayaan kepada kita ya tak ya. kiralah ibu bapa ke kawan-kawan ke jiran tetangga ke kalau sekali hilang keyakinan pada mm -hmm. diri kita dia tak akan percaya lagi betul memang yeah. tak akan dipercayai lagi okey itu yang kita integriti kadang-kadang kita disuruh ibu bapa menjaga rumah mm -hmm. menjaga apa binatang pokok -pokok. peliharaan pokok-pokok ha, siram air mm -hmm. ataupun beri makan kepada nenek di rumah ke dan mm -hmm. sebagainya bila mak dah keluar kita terlupa ya yeah lupa tinggal pokok semua kering. Bila hmm. mak balik, mak marah. Sebab Betul. integriti dah hilang. Hmm. Itu tahap paling rendah lah cikgu boleh beritahu ya. Okay. Dan menjejaskan masa hadapan. Lepas ni orang tak lagi lah. Bila buat lantikan pengawas ke lantikan hmm. apa pun. Orang, orang tak nak cadangkan dah. Memang hmm. takkan cadang. Sekali cukup lah. Okay. Hmm. Dan uh, ini menunjukkan kita bersikap individualistik kerana hmm. kita... Tidak mementingkan orang lain. Kita ya. sangat, apa orang kata? Penting Inggeris kata sendiri. selfish. Ha. Ha. Kita pentingkan. Aku peduli apa. Mm -hmm. Aku jaga diri sendiri sahaja. Okey. Berikutnya, keluarga. Siapa boleh baca? Ha, Jen Hao. Saya nak baca saja. Dulu. Silakan ha. Jen Hao. Finally oh, okay. Jen Hao. Memalukan anggota keluarga. Ya. Dua Merenggangkan hubungan antara anggota keluarga. Ya. Tiga. Dipinggirkan oleh masyarakat. Syabas Jian Hao. Syabas. Mm -hmm. Semangat dia tadi. Ha, ah, Jian Hao ni memang sangat bagus ya daripada dulu saya kenal dia. Mm -hmm. uh, memang dia sama kelas dengan Joanne ya. Oh, okay. okay. Memang bagus ya. Dah nampak banyak improvement. Bagus ya Syabas. Okey, betul ya dari segi keluarga. Hmm. Kalau sesiapa dalam keluarga kita ha, diterbabit dengan isu-isu yang mencegah apa merosakkan integriti, nombor satu, dia kata malukan anggota keluarga. Betul. Tak hmm. payah pergi jauh, kita guna duit simpanan sendiri beli kereta pun orang kata, "Eh, ini mesti dapat daripada mana-mana kan?" Hmm. So benda tu tak elok ya untuk keluarga dan anak-anak malu. Hmm. Apalah orang cakap tentang bapak yang setiap hari pergi sekolah, orang tanya kenapa gambar bapak keluar kat TV dan sebagainya hmm. untuk benda tak baik anak-anak dan ibu pun akan renggang ya hubungan dan masyarakat akan pandang serong biasalah ya. masyarakat kan kadang-kadang dia tak nak tak tanya apa perkara yang sebenarnya mm -hmm. tapi mereka pinggirkan uh, keluarga tersebut ya, ya. okey kita lihat pula untuk negara siapa nak baca yang negara silakan Ah yes seperti menjaminkan keharmonian menjejaskan keharmonian negara okey nama negara ...menjejaskan keyakinan pelabur asing. Baik. Baik, terima kasih. Baiklah, Kali kita hmm. lihat, ya. Kesannya bukan pada diri sendiri ya. Yeah. Diri sendiri pun tak apa kita boleh lagi perbaiki. Hmm. Kalau keluarga kita boleh minta minta maaf dan sebagainya. Hmm. Tapi kalau kita berada dalam pekerjaan, dalam pekerjaan dan sebagainya, boleh menjejaskan negara. Betul. Ini tanggungjawab hmm. setiap warga negara. Tak kira kamu ini pelajar ke, kamu ini pekerja ke, ini hmm. tanggungjawab kita jangan menjejaskan keharmonian negara kerana akan berlaku huru-hara. Hmm. Orang akan bising. Ha, tulis dekat sini tulis dekat sana tak baik ya dan hmm. mencemarkan nama negara. Orang kata oh Malaysia uh, macam tak okey a macam tu kan hmm. tak tak baiklah. Kalau orang tulis apa-apa dekat Facebook laman web kita marah ya sebab hmm. kita rasa benda tu tak ada. Kenapa orang bercakap dan sebagainya. Yeah. Dan seterusnya menjejaskan keyakinan pelabur asing kita negara kita memang perlukan ya pelabur asing ya betul. untuk kemajuan mm -hmm. ekonomi setiap masa. Kalau pelabur asing takut nak melabur maka kita tidak dapat maju terutamanya mm -hmm. dalam musim-musim Covid yang kita hadapi kita sangat perlukan pelabur asing, asing. ya. Betul betul. Okay. So cik. ini adalah implikasi ya yang kita dapati mm -hmm. jika kita tidak berinteraksi gritik. Ya betul. Kita okay. dapat lihat implikasi itu bukan sahaja pada diri kita tapi boleh menjadi sangat besar di peringkat global. Setakat ini kita dah belajar apa itu integriti individu, kepentingan, nilai dan juga implikasinya. Kita akan sambung perbincangan kita selepas ini. Jangan ke mana-mana, kembali ke teras di Didik TV KPM. Dedik TV KPM. Dedik TV KPM. Terima kasih kerana masih setia menonton Teras di Didik TV KPM. Subjek kita hari ini adalah pendidikan moral di mana kita membincangkan topik integriti individu dengan Cikgu Kala dan kawan-kawan saya dari SMK Engku Husain. Jadi, uh, baiklah Cikgu, jom kita teruskan dengan uh, integriti yang seterusnya. Kita nak belajar topik apa? Baiklah, sebentar tadi kita dah bersama mengetahui uh, mengapa kita tidak boleh uh, meng, meng, apa mengabaikan uh, integriti ya. Seterusnya so, kita lihat, okay? Baik. Um Okey, uh, kita ada pelbagai agama mm -hmm. di negara kita ya. Betul. Ada yang beragama Islam, okey. Mm -hmm. Agama Hindu, macam saya, agama Kristian macam Joanne, okey. Mm -hmm. Agama Sikh, agama Buddha dan agama-agama lain ya. Yeah. Bila kita buat uh, bacaan ya dan juga kita kaji ya dalam kamu boleh buka buku teks dan lihat mm -hmm. ya. Setiap agama rumusan yang dibuat oleh setiap agama ialah okey. Semua agama menuntut penganutnya mengamalkan integriti. Mm -hmm. Okey? Kejujuran. Maaf ya ada ejaan sikit ni bukan KU, kejujuran. Mm -hmm. Amanah dan berkewajipan ya. Setiap masa, setiap masa yang penting setiap masa. Setiap masa. Jangan ikut masa ni kita integriti, mm -hmm. masa lain kita tak integriti ya. Yeah. Demi menjaga maruah Diri. diri. Semua agama. Ya. Tak ada agama yang suruh kita menipu, Betul. Uh, ya. curi tulang, ya. uh, masuk kerja lewat mm -hmm. dan sebagainya. Ya. Okey, kita teruskan. Baik, yang ini adalah contoh amalan integriti di sekolah. Mm -hmm. Okey, semua orang nampak ke? Alright, uh, Tijes boleh baca yang pertama, bagaimana kamu mengamalkan integriti di sekolah di koperasi. Mm -hmm. Silakan Tijes. Tijes. Uh, tak nampak cikgu. Tak nampak? Mm. Ha, nampak tak sekarang? Okey, baru nampak. Ah, okay. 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 <laughs> uh, koperasi uh, jujur Ram, urusan jual beli, alat tulis dan buku. Okey, yeah, macam mana betul. tu? Pernah tak Tijes uh, berada bekerja dekat koperasi atau membeli dekat koperasi? Apa ahli koperasi tak? Saya pernah membeli uh, makanan di koperasi dan juga buku-buku uh, uh, yang lain di koperasi. Okay. Mm -hmm. Kalau kamu kamu koperasi tu murid yang menjadi juru jual betul atau tidak? Ahli-ahli koperasi kan? Betul cikgu. Ha, bila mereka menggunakan wang, ya, mereka terima wang daripada pelajar lain. Bagaimana mereka perlu menunjukkan integriti, Tijesh? Uh, mereka perlu memulangkan uh, duit baki yang betul okey dan wang yang mereka dapat daripada bayaran tu perlu disimpan dan diberikan kepada guru koperasi betul secara jujur ya dan ya, amanah you. dalam menguruskan wang yes, kewangan hmm. okey yang kedua kantin uh, si si apa li li baca li yang hmm. kedua dekat kantin macam mana okey berato semasa membeli makanan dan minuman di kantin kedua membayar wang yang cukup ikut beli makanan. Okey, okey, baik. Apa kaitannya beratur semasa membeli makanan dan minuman di kantin? Apa perbuatan yang salah bila membeli makanan di kantin? Turunkan tangan sikit tu Ali. Uh, bermaksud kita tidak boleh memotong barisan orang lain semasa membeli kerana mereka yang uh, sampai situ dahulu. Yeah. Elemen peraturan, saya dah mm -hmm. sebutkan mematuhi yeah. peraturan. Ya, yeah. yeah, betul. Bagaimana yeah. dengan membayar wang yang cukup tu? Pernah tak case di mana kamu terkurang bayar atau kamu terlebih bayar? Ha, saya pernah terkurang bayar, tapi selepas saya terkurang bayar saya saya, saya baru mengesahkan, lah. jadi saya bayar balik yang selebihnya kepada. Ha, kantina. Hmm, ya tengok bagus, tu bagus. Jualan. Ah saya mm -hmm. nak kongsi. Terima kasih ya nak kongsi dengan Nisha. Yeah. Masa tu Super Seven ada satu kedai lah baru buka ya. Mm -hmm. Saya pun pergilah beli barang dekat situ. Banyak juga dalam yeah. 100 lebih saya beli. Oh. Lepas tu pelajar anak murid saya bekas anak murid saya tengah-tengah mengurus kaunter dekat situ. Mm -hmm. Dalam sema-sema-sema tiba-tiba saya pun dah angkat barang, terus masuk kereta dah hampir sampai rumah. Saya tanya dekat ni Mak ada bayar tak tadi? Mak ada bayar tak sebab kita pakai kad kita betul. tak boleh cek. Tu anak saya kata mungkin dah bayar kan. Yeah. Saya kata macam tak bayar. Rasa mm. tak sedap hati. Lepas tu sebab saya kenal pelajar tu seorang lagi saya telefon pelajar tanya, mm. "Boleh tak tolong cek dekat kaunter tu ada tak cikgu kalau dah bayar ke tidak?" Mm. Sebelum pelajar tu telefon saya, saya dah pun sampai ke depan kedai dan saya pergi bayar. Mm. So pelajar tu memang kata, "Cikgu kalau tak saya punya gaji kena potong." akan Itu pengalaman saya. Saya yeah. tak kesiannya ya kalau betul? saya mm. kalau Kenal tak apa, macam mana dengan hmm. pembeli-pembeli yang, yeah. yang mereka tak ha. kenal, betul, betul tak? Betul. So ini yang kita kena ingat ni ya. jangan hmm. tipu ya. Walaupun 10 sen ke seringgit ke itu bukan duit kita ya, so hmm. kita kena pulangkan kepada empunya um, ya. Ini betul. yang kita kata integriti hmm. ya. Sebab jika berlaku uh, tidak aman atau tidak jujur dalam sesatu transaksi, bukan saja terkesan pada diri kita, tapi yeah. boleh terkesan pada orang lain juga. Yeah, hmm. okay. Baik, seterusnya pusat sumber. A uh, Joen boleh baca? Joen, silakan. Boleh, cikgu. Tidak mencuri, mengoyak buku atau menjalah atau majalah. majalah. Okey, siapa, ya. siapa, <laughs> siapa di sini pengawas pusat sumber? Nak tengok semua. Siapa di sini pernah jadi pengawas pusat sumber? Siapa di sini pengawas pusat sumber? Saya, cikgu. Okey. Ada tak pengalaman uh, pelajar hmm. masuk dan hmm. meng, apa dia buka magazine pastu dia koyak gambar yang cantik-cantik dan sebagainya. Ya, ada cikgu, masa tu kita rasa kecewa sangat-sangat sebab uh, kemudahan yang diberikan tidak dihargai. Ya, hmm. ini juga satu perbuatan tidak integriti. Di Betul. sekolah pun kita tak hmm. boleh dipercayai ya. Mm -hmm. Saya pernah banyak kali ya bila tengok gambar cantik sikit warna sikit kan mm -hmm. dia koyak, dilipat lipat dah masukkan. Itu mm. koyak muka surat, mm. ada yang boleh seludupkan buku-buku masuk dalam baju dan sebagainya. Mm -hmm. Walaupun dia tak boleh bawa masuk beg kan. So ini adalah pelajar-pelajar yang kita tak boleh contohi ya dari segi integriti ya. Yeah. Kerana bahan-bahan itu dibeli dengan mahal ya. Duit kita juga bila kita beli bahan-bahan tu sekolah gunakan duit-duit yang sumbangan juga yeah. ya. Jadi yeah. kita jangan buat macam itu yang akhir sekali kelas. Siapa hmm, nak baca? Dalam peringkat kelas. Syashmita, boleh baca? Ha, Syashmita silakan. Tak nampak ke Syashmita? Tidak meniru semasa peperiksaan. Ha, nampak cikgu. tidak ha, okay. meniru semasa peperiksaan. Tidak bising semasa guru sedang mengajar. Yeah. Okey. Ha, mana retake tadi? Retake? Retake? Apa kesan jika kita meniru semasa peperiksaan? Cuba beritahu cikgu. Uh, boleh ditangkap oleh guru peperiksaan. Okey. Uh, dan markah markah mungkin menjadi gagal. Kosong? Lagi kalau tindakan disiplin apa boleh berlaku, Ritik? Ah. Uh, <laughs> nah, bahan yang kamu tiru tu dibawa diberi kepada guru pengawas. Bila bagi kepada guru pengawas tindakan diambil. Kamu rasa sekolah tak tahu ke pelajar lain tak tahu ke kamu ditangkap meniru? Nanti satu Lee. sekolah tahu kan? Li, satu sekolah tahu kan Li? Ya, ah, Li. Ah, so Li ni tak pernah. Li ni memang pelajar cemerlang kat sekolah saya. Okay, macam mana Li rasa kalau ada pelajar uh -huh. sama kelas dengan kamu, kamu pun dapat markah 90, pelajar yang meniru pun dapat markah 90. Apa hmm. perasaan kamu? Uh, saya berasa tidak berpuas hati Ya. Lah. Hmm. <laughs> So kamu Aa. akan report tak dekat guru tentang pelajar yang meniru ni? Ah ha, mesti akan Tidak <laughs> adil. Ha, ha, ini betul, Lee ya. Tidak ha, adil. Ha, tak adil ha, betul. sebab tak adil. Lah. So kita lihat dekat sini ya. Dan bila guru mengajar pun kita tak menunjukkan integriti kerana kita tidak menghormati ya betul. orang yang mengajar dan murid-murid lain yang tengah belajar ya. Okey kita lihat seterusnya. Baik. Uh, kita nak lihat ya uh, contoh ya soalan struktur untuk tajuk ini. Baik. Boleh? Boleh bersedia atau kita ha. Boleh semua okey ya? Oh, okey semua dah bersedia ni nampaknya cikgu. Ha. ha, yang di rumah pun boleh turut sama menjawab dengan kita di sini. Sa saya ha. bukan apa bila saya tengok boleh menjawab soalan tu macam confident aja anak-anak ha. saya ni kan. Nampak okay. macam confident mereka insya-Allah boleh. Okey, baiklah. Ini berkenaan dengan etika kerja. Ha, walaupun bukan uh, bukan alam kamu lagi ya. kamu masih berada di alam persekolahan ya. Etika kerja ialah apa yang kita semua patuhi dalam pekerja Uh, Hanis pun ada kan etika kerja bila ya, betul. mula ha. bekerja. Dia ada panggil piagam pelanggan. Mm -hmm. Masuk pukul berapa, betul. apa boleh mm -hmm. buat kan. So di sini peraturan am ya. Saya tak sebut mana-mana syarikat ke mana-mana mm. organisasi, peraturan am. Semua polisi syarikat ataupun organisasi itu kita perlu patuhi. Mm -hmm. Nilai mematuhi peraturan dan undang-undang, hormat. Okey. Yang kedua kita perlu memahami dan menghayati wawasan. Mm -hmm. Okey, setiap sekolah ada wawasan. Setiap sekolah ada visi, ada misi. Betul. Setiap organisasi ada wawasan. Negara kita ada wawasan tak? Ada. Ada. Negara kita pun ada wawasan. Jadi siapa yang uh, perlu laksanakan wawasan itu supaya tercapai? Siapa boleh kongsikan? Siapa tahu? Ah, ha, siapa Lee? Ha, silakan Lee. Ya, rakyat dan kerajaan. Ah, ha, rakyat dan kerajaan. Rakyat kerajaan, dan kerajaan laksanakan, rakyat ikut supaya Betul. wawasan kita Dapat tercapai. Ya? Baik, thank you. Kemudian memelihara dan mempertingkatkan imej organisasi tersebut. Imej organisasi itu kita nak tingkatkan. Bila orang datang, oh sekolah ini bagus ya. Bila kita datang, guard di depan bagus. Dekat pejabat, orang yang menguruskan bagus. Pengetua bagus. Guru disiplin bagus. So, pekerja-pekerja swasta bagus. Ini yang kita kata memelihara dan mempertingkatkan imej. Yeah. Mementingkan pekerjaan yang bersih. Pernah tak dengar? bersih cekap amanah. Ya. Yeah. Okey, bersih cekap amanah adalah satu konsep untuk penjawat awam ya. Mm -hmm. Bersih, cekap dan berkesan. Kerja yang kita buat tu perlu ada impak. Mm -hmm. Bila seorang guru mengajar murid dia, kita punya harapan ialah supaya mereka berjaya dapat keputusan yang cemerlang, bestar. Yeah. Bukan mengajar sebab makan gaji lah mengajar mm -hmm. sajalah, bukan mm -hmm. macam itu ya. Okey, memahami konsep bekerja sebagai ibadah. Saya mm -hmm. tahu Anis faham ibadah. Yeah. Saya nak tanya pelajar yang ada di sini. Siapa tahu apa maksud ibadah di sini? Berkaitan dengan apa? Tijesh? Ibadah ni berkaitan dengan apa? Encik. Ya. Ibadah ni uh, selalu berkaitan dengan agama. Oh, berkaitan dengan agama. Bagus. Bagus, Tijesh. Spot on jawapan. Spot on. <laughs> ibadah ni kita kena anggap sesuatu kerja yang kita buat itu satu ibadah. Mm -hmm. Tak kira kita sebagai pengawas, yeah. kita sebagai ibu bapa, kita sebagai apa pun penjawat awam mm -hmm. ya, kita anggap kerja itu sebagai satu ibadat mm -hmm. dan kita perlu nombor satu amalan kita ialah berdasarkan kepercayaan kepada Tuhan. Okey? Ah mm -hmm. uh, kalau kita tengok keyakinan wujudnya Tuhan mm -hmm. dan mematuhi segala suruhan tuhan dengan tidak melakukan apa-apa kesalahan yang boleh merosakkan nama kita ya Betul. itu yang kita kata ibadah dan seterusnya mematuhi peraturan kerja. kerja semua kerja di dunia ni ada peraturan Betul. tak ada satu kerja pun katakan pelajar ni lepas tingkatan 5 mm -hmm. mereka masuk ke alam uh, sementara tunggu SPM mm -mm. nak pergi kerja dekat uh, supermarket ke apa-apa Masa dia masuk memang dah ada, kena masuk pukul berapa kerja, Betul. keluar pukul berapa, apa yang dia kena buat dan sebagainya. Faham atau tidak? Ini adalah general lah peraturan am ya. Okey, boleh kita lihat soalan? Okey, cikgu. Sempat lagi ya? Sempat boleh, tak ada masalah. Baik. Soalannya. Baik. Berdasarkan etika kerja yang kita tengok tadi, hmm. okey? Bagaimanakah individu berintegriti dapat dibentuk? Bentuk. Soalannya dua markah sahaja. Mm -hmm. ya. Okey, kalau kamu seorang pekerja yang berintegriti, apa yang kamu perlu buat? Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab soalan yang pertama? Hmm. Ah, ya, ha, Jenhau, silakan. Tidak lewat semasa kerja. Mm -hmm. Wow, Jenhau ada bekerja part time ke? Uh, tak ada. Oh, hmm. tak ada. Bagus ya. Tapi nampak kerja mengikut masa yang ditetapkan. Very good. Sangat bagus. Okay? Hmm. Joanne tadi angkat tangan. Joanne, hmm. apa lagi etika kerja? Mematuhi, peraturan. Mematuhi ah, peraturan. Boleh bagi satu contoh tak? Apa peraturan dekat uh, tempat kerja? Macam Jian Hao tadi cakap, mesti masuk kerja ikut masa. Apa lagi? Mentakinkan baju sebelum pergi tak hmm. in baju that means you menyebut tentang kemas. penampilan yang kemak yeah. betul lah cuba bayangkanlah kalau cikgu Dewi pergi kelas pakai baju kelawar masuk mengajar okey tak <laughs> boleh kan? saya pakai baju kelawar <laughs> datang mengacara macam mana agaknya ya. macam pelajar saya di sekolah kan mereka dah biasa yeah, cikgu Dewi kalau hari jumaat bersari betul atau tidak Ah saya masuk ke kerja hari-hari kalau jumaat mereka tahu cikgu kala pakai sari. Pakai so itu dah jadi satu etika kerja saya mm -hmm. ya. Okey, bagus ya. Ada lagi banyak etika kerja yang kamu boleh letakkan mm -hmm. ya. Contoh a membuat kerja dengan cepat. Mm -hmm. Okey, itu pun etika kerja. Kemudian tidak ponteng kerja. Betul. Tidak mm -hmm. masuk lewat, tidak ponteng kerja dan tak minta orang lain punch card. Mm -hmm. Okey, itu pun salah ya. Mm -hmm. Okey. Ramalkan soalan b ya ramalkan kesan sekiranya seseorang pekerja itu tidak patuh dengan etika kerja yang seperti yang ditunjukkan ini empat markah ya empat markah. jadi empat jawapan apa jadi jika pekerja tidak patuh dengan etika kerja hmm. Ritek tahu tak apa jadi kalau pekerja tak ikut peraturan ini uh, memberi amaran uh, sebelum uh, kena fire Oh, oh, dapat amaran. Kesannya ialah pekerja tersebut akan diberi amaran. Itu Betul. yang Ritik cakap. Hmm. Ha? Kalau berterusan, mungkin dia akan di dibuang kerja. kerja. Sasmita, Sasmita, apa kesan? Hmm. Uh, pekerja tersebut boleh berbincang dengan pekerja tersebut. Apa yang telah terjadi? Apa kesan dia kalau dia selalu lambat, dia selalu ponteng kerja? Apa kesan? Soalannya kesan. Uh, kerja tidak dapat uh, dihabiskan. Kerja yang dibagi oleh syarikat tersebut, kita tidak dapat dihabiskan. Hmm, yes. Jadi kerja jadi tertangguh. Uh, kita uh -huh. tak siapkan kerja ikut masa sebab Betul. kita kerja nak balik. Nak balik okay, lah. kita dah ah kita, uh, kita diberi kerja katakan lima tugasan hari ini. Yeah. Kita dah tengok masa nak balik, masa uh -huh. nak balik tak siap. Uh -huh. Jadi... Uh, orang kata efisiensi, kecekapan kerja itu berkurangan. Berkurangan. Ya? Bagus. Okay, ada lagi siapa nak beri jawapan yang dekat sini? Ada lagi. Ya, ha, TJH. Silakan TJ. Uh, dia boleh uh, menggugat nama organisasi ataupun syarikat menggugat nama ah, organisasi. Tadi cikgu ada sebut kan, yeah. perbuatan kita bukan kesan pada diri Betul. sahaja tapi kepada organisasi kita. Yeah. Orang akan cakap ayo pegawai dekat sini tak boleh percayalah mm -hmm. kalau kita pergi tunggu pun dia tak ada. Dia memang yeah. tak pernah ada dekat pejabat macam mm -hmm. itu kan. Kalau bank dan sebagainya. Okey, Lee cuba jawab mm -hmm. apa lagi kesan? Uh, dan hasil kerja kita tidak berkualiti. Hmm, hasil Kerana kerja kita tidak berkualiti. melakukan uh, Dan kami juga akan dipandang rendah oleh masyarakat. Yeah. Okey, Li, kenapa kamu rasa orang yang apa tak ikut etika ni kerja dia tiada berkualiti? Kenapa tidak berkualiti? Uh, kerana mereka seperti mengamalkan rasuah dan, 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 pekerjaan mereka. Jadi mereka akan menyebabkan ketidakadilan dalam syarikat mereka dan menghasilkan barang yang tidak berkualiti kualiti. Hmm. Ah, okey, itu satu, satu lagi, dia kalau tak siapkan kerja ikut masa, yeah. dia buat kerja last minute. Bekerja-kerja. Yeah. Bila mm -hmm. bekerja-kerja, kerja memang tak elok. Lah. Memang tidak akan tidak? berkualiti. Okay? Tidak Baiklah, berkualiti. Itu antara kesan yang dihadapi. Kita akan pergi pada soalan seterusnya selepas ini. Jangan ke mana-mana. Kita lihat seketika kembali ke teras di Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV, KPM. Didik TV. KPM. Kembali menonton teras di Didik TV KPM, kita akan teruskan perbincangan kita dengan soalan seterusnya. Silakan Cikgu Kalang. Baiklah, tadi pelajar saya dah jawab soalan A dan B dengan bagus ya. Saya ucapkan yeah. syabas. Kita lihat pula contoh sebab soalan struktur ada 10 markah ya. 2 4 2 okey. Jadi, dua kepentingan individu berintegriti kepada sesebuah organisasi ialah apa kesan positif ya, kesan mm -hmm. positif kepentingan macam pelajar sebut tadi organisasi itu akan dihormati oleh orang lain. Yeah. Okey, akan dipercayai, dipercayai oleh orang lain. Dan individu itu akan apa? dipandang tinggi di nama dia naik dan imej juga terpelihara ya so itu kepentingan ya dan soalan yang uh, satu bentuk yang pelajar akan hadapi ialah berdasarkan nilai mm -hmm. mereka belajar 18 nilai kan terangkan satu nilai universal yang patut anda amalkan ya jika anda kamu semua bekerja sebagai pekerja apa nilai yang kamu Amalkan, ya. Untuk soalan ini, untuk dua markah, ya. pelajar perlu sebut nilai apa uh -huh. dan ayat kedua dia perlu sebut apa pekerja ini perlu buat. Contohnya uh -huh. dia kata, pekerja tidak harus curi tulang ya. tetapi bekerja dengan bersungguh-sungguh. Uh -huh. Okey, kita lihat sikit dia ya, skema ya pelajar. Baik. Baik. Baik, dan tadi tadi kamu dah jawab jawapan ini kan. Cara hmm. membentuk integriti datang awal ke tempat kerja tadi ada sebut, hmm. aa, buat tugasan dengan tekun dan bersungguh-sungguh, jangan main-main hmm. sambil lewa dan menyiapkan kerja mengikut tempoh ya. Dan yang kedua tadi untuk kesan mereka jawab maruah diri boleh terjejas, yeah. menghilangkan kepercayaan orang kan. lain. Masa depan terjejas, tak adalah kenaikan pangkat. Yeah. Sekali ada. dah kena slash tak ada kenaikan yeah. pangkat. Dan seterusnya bersikap individualistik dan materialistik. Mm -hmm. Asyik nak nak senangkan diri sendiri, tak fikir yeah. kebajikan orang ya. Dan kita lihat pula skema untuk yang cikgu sebut tadi, produktiviti organisasi syarikat sebab kalau dia berintegriti, produktiviti syarikat meningkat. Betullah, Baik. betul. Mm -hmm. Imej syarikat meningkat, orang akan cakap baguslah syarikat mm -hmm. ini. Dan terhindar daripada salah guna kuasa. kuasa. Tak ada elemen ini sebab mm -hmm. ketua dia bagus bawahan dia pun semua bagus. bagus. Dan ini contoh menjawab nilai ya. Pelajar hmm. semua ingat ya, cikgu pernah ajar nilai bertanggungjawab. Di sini wataknya saya, saya akan melaksanakan dan menyiapkan tugasan yang diberi dengan baik dalam masa yang ditetapkan. Tetapkan. Ini satu jawapan atau guna nilai lain. Hmm. Nilai kejujuran, saya akan ikhlas. Ikhlas ni menunjukkan kejujuran ya. Dalam melaksanakan tugas dengan tidak curi Tulang. tulang. Boleh guna peribahasa simpulan bahasa ya. Uh -huh. Ketika bekerja, okey. Sorry ya di sini dengan tidak menerima rasuah, rasuah ya. Minta maaf ada ejaan. Okey. Seterusnya, kita lihat ini bahagian akhir daripada uh -huh. uh, perbincangan kita iaitu esei. Uh -huh. Okey. Katakan Jessica ini seorang pekerja yang bertanggungjawab. Dia melaksanakan tugas dengan penuh dedikasi, cekal, berdaya maju. Betul, dia bagus ya. Uh -huh. Hasil kerja yang berkualiti. Jessica telah menjadi contoh kepada rakan sekerja. Okey. Berapa ramai boleh antara kita boleh berbangga kita seorang pegawai, per, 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 kalau kita dapat sahaja APC kan anugerah yeah. perkhidmatan cemerlang itu contohlah bukti mm -hmm. ya. Okey. Uh, disebabkan oleh itu majikan telah menaikkan gaji dan pangkatnya. Okey, apakah perasaan Jessica setelah dinaikkan gaji dan pangkat? Apa perasaan kita rasa? So, kalau saya mesti dah, dia berbangga dan gembira. Ah, gembira, seronok, yeah. macam nak melompat-lompat. Okey, tiga saya dah naikkan pangkat banyak daripada grade ke grade ya. Mm -hmm. Bincangkan amalan integriti individu yang diamalkan oleh Jessica dalam bidang pekerjaan dan nilai universal yang dipraktikannya. So di sini kita mm -hmm. gunakan dua saja nilai universal. Baik. Lah. kita tengok skema di sini. Ada tak you cakap tadi? Gembira, ha, gembira bangga, bangga ha, bersyukur. bersyukur. Saya rasa saya dah alami ni 5 6 kali ya. Mm -hmm. Okey, mungkin bila kita bekerja dengan bagus Pentadbir kita pun nampak ya. Mm -hmm. Okey. Amalan integriti dia melaksanakan tugas dengan penuh tanggungjawab. Mm -hmm. Betul? Baik, mm -hmm. Mengekalkan hasil yang berkualiti. Kerja tiap-tiap kali berkualiti, murid semua dapat keputusan yeah. ya. Baik. Meningkatkan kualiti dalam bidang kerjaya yang diceburi. Mm -hmm. Bekerja dengan dedikasi dan bersungguh-sungguh. Setiap satu ni pelajar boleh huraikan, huraikan ya. Mm huraikan. -hmm. Tidak menyalahgunakan kuasa. Jangan Baik. bawa balik barang-barang mm -hmm. daripada pejabat ke rumah. Mm -hmm. Melaksanakan tugas tanpa dicuruh oleh majikan. Tak payah tunggu. Tak yeah. adalah orang telefon. Boleh tak datang sekolah. Volunteer. Betul. Jalankan tugas dengan jujur. Tidak mengamalkan rasuah untuk naik pangkat. Beli apa-apa bagi dekat bos. Hmm. Bodek bos. Menepati masa. masa. Di sini adalah sembilan huraian. Pelajar hanya perlu beli. Apa? Lima. Kalau hmm. perasaan satu. Ha? Nilai dua. Ha, dua. Jadi kita hanya Tujuh. perlu pilih. Tujuh. tujuh sahaja. sahaja. Jadi, kali okay. hmm. ini kita dah belajar apa berkenaan dengan integriti individu diharapkan di rumah dan mengambil nota dan orang kata apa, bermanfaat buat diri anda dan juga keluarga kita. Baiklah, Cikgu. Mungkin Cikgu boleh beri uh, sedikit rumusan yang ringkas untuk episod kita hari ini. Silakan, Cikgu. Baik. Tujuan pelajar di peringkat sekolah diajar integriti diri ialah kerana hmm. mereka adalah modal insan yang akan mengisi bidang pekerjaan ya pada masa akan datang. Ya. Dari kecil kita bentuk. Apa peribahasa kita kata tu? Melentur ha, bulu, buluh belah dari rebung dia dari rebung. Dan saya berbangga ya kerana anak-anak murid kita didedahkan dengan perkara ini dari awal lagi. Itu ya, sekali. baiklah terima kasih kita telah pun tiba di penghujung rancangan. Episod seterusnya kita nak belajar bahasa Jerman dengan abang Sean. Jadi jangan ke mana-mana teruskan menonton terus. Terima kasih kepada cikgu Kala dan juga kawan-kawan saya dari SMK Engku Husan. Saya jumpa anda lagi di episod akan datang. Assalamualaikum. Bye. Amalan integriti sangat penting dalam kehidupan semua orang. Sebagai pelajar, kamu perlu menerap ciri integriti seperti jujur, ikhlas dan bertanggungjawab semasa berada di sekolah dan di luar sekolah. Apabila dewasa dan menghadapi alam pekerjaan, integriti perlu kamu praktikkan supaya menjadi insan yang boleh dipercayai. Hari ini kamu belajar tentang konsep integriti dalam kehidupan. Sebagai seorang pelajar yang mempunyai nilai-nilai murni, kamu perlu sentiasa mengamalkan ciri-ciri integriti. Sentiasa bercakap benar. Elakkan perbuatan tidak jujur seperti meniru dalam peperiksaan atau menyalin latihan dari peranakan. Subjek moral perlu diutamakan oleh semua murid untuk mengamalkan nilai murni dalam hidup seharian mereka. Dengan ini, saya ingin mengucapkan selamat berjaya dalam peperiksaan SPM 2021. TV KPM